Hai, assalamualaikum semua. Hari ini akak nak ajak korang petik cendawan koko atau dikenali sebagai cendawan sisir. Lepas tu akak nak kongsilah cara memasak cendawan koko ni. Ada dua jenis resepi yang akak tahu, goreng dengan lemak. Okey, jom kita lihat. Pokok mangga ni mak akak suruh abang akak tebang sebab pokok ni dah tinggi. Lepas tu sekarang ni musim angin, jadi takutlah menghempap rumah, kira membahayakan keselamatan kami lah. Akhirnya pokok berjaya ditumbangkan. Bila pokok dah tumbang, budak-budaklah insan yang paling gembira. Satu, dua, tiga, senyum. Weh, senyum. Nak tengok. Hah? Nak tengok apa? Nak tengok mama. Nak tengok apa? Ada senyum. Nak tengok gambar. Nak tengok gambar? Ada comel yang berjaya lagi satu. Satu, dua, tiga, senyum. Muka comel macam mana? Diorang punya gaya macam diorang pula yang tebang pokok. Bila pokok dah tumbang, dalam seminggu tu kami pun bakarlah ranting-ranting kayu. Ha, nampak tak yang putih-putih tu? Ha, tu semua cendawan koko. Nak petik cendawan koko ni, kena tunggu dulu hari hujan. Ha, tengok yang macam ni, kena tunggu hari hujan dulu, baru kita boleh petik. Selepas hujan, baru cantik. Tu ni dahan-dahan yang sudah dibakar. Zoomkan dia bagi korang nampak. Okey. Ha, nampak tak yang kecil-kecil tu? Ha, tu kami panggil pudu. Ha, tempat lain akak tak tahulah orang panggil apa. Okey, ni akak zoomkan bagi korang tengok biar jelas. Seperti yang korang tahu, cendawan koko ni tumbuh pada batang pokok yang tumbang ataupun tunggu-tunggu kayu yang telah dibakar. Okey, jom ikut akak petik cendawan koko. Tengok tu, bila hari hujan, dia dah cantik, dah kembang, bolehlah kita kutip. Wah, ni cendawan sisir yang dah kembang. Ini cendawan yang dah kena hujan, dia dah kembang, boleh kita petik. Yang selalu kita nampak kat pasar-pasar tu, yang diorang letak dalam pinggan tu, tak silap akak, satu pinggan tu RM5. Mungkin dalam gram-gram je, bayangkanlah kalau 1 kilo, agak-agak berapa ringgit kan? Kita nak masak apa juga ni? Lemak? Masak lemak goreng ke? Sedap juga. Goreng je sedap. Oh, kalau ada produk jagung. Campur jagung kan kalau ada kan? Kucing. Korang jangan pelik lah kalau tengok video akak ni. Ada kaki kucing, ekor kucing. Memang rumah akak ni banyak kucing. Kawasan rumah akak ni memang pot buang kucing. Nak tak nak kena terimalah rezeki kan? Alah dia pun.
Nak masak apa bang? Tak tahu. Nak masak lemak ke nak goreng? Masak lemak. Masak lemak sedap kan? Yang tak kenal pokok kapal terbang ah, ni pokok kapal terbang. Bagus untuk kucing. Panas dah. Dah panas. Ambil sikit untuk buat sayur. Mak nak buat sayur sikit. Ambil lah. Mak nak buat sayur apa? Akak ada beli produk jagung. Itulah. Okey, kalau yang macam ni, yang keras-keras lagi, korang jangan petik. Yang ni kecil lagi. Kalau yang macam ni, dah okey boleh petik. Dulu, masa akak kecil-kecil, akak selalu ikut mak akak pergi petik cendawan koko. Zaman tu tengah susah untuk buat perbelanjaan harian. Macam-macam kerja mak akak buat. Masa zaman tu, orang tebang pokok getah untuk tanam pokok sawit. Jadi, kat batang-batang getah tu, banyak sangat tumbuh cendawan koko. Masa tu, orang ambil cendawan koko ni sekilo RM5 atau RM6 saja. Sebab nak duit banyak kan. Jadi kami ni adik-beradik pergilah tolong ramai-ramai. Dapatlah berupah dia beli jajan. Tu makan rumput tu. Rumput apa ni? Kapal terbang ya? Berubat sendiri ha. Cuci perut. Ni lah cendawan yang kita petik tadi. Akak ambil sikit je untuk masak. Yang selebihnya nanti akak nak jemur. Cendawan sisir ni kalau korang nak simpan, korang kena jemur dulu. Lepas tu dah kering baru simpan dalam peti. Nanti bila-bila nak masak, ambil rendam balik dengan air. Jom kita kopik kelapa dulu, nak masak lemak kan. Cara-cara bersihkan cendawan koko ni, korang buangkan dekat tangkai dia yang warna hitam tu, kesan kayu, guntingkan. Lepas tu, basuh dengan air. Mak akak, kalau dia masak lemak cendawan koko, mesti dia nak campur sayur lain. Kalau tak ada jagung, dia akan campur pucuk paku. Okey, jomlah kita start masak. Jagung ni akak potong bulat-bulat ya. Akak potong nipis macam ni. Selepas tu akak masukkan 2 biji terung. Ni terung ni kalau korang tak nak isi pun tak apa. Okey, bahan tumbuk, bawang besar, cili padi, ikan bilis dan kunyit hidup. Bahan-bahan ni kita tumbuk. Lepas tu serai tu kita titik je. Tumbuk sikit je. Okey, bolehlah start menumbuk. Masukkan semua bahan-bahan tadi dan tumbuk. Tumbuk tak perlu hancur sangat ya. Cendawan koko yang kita dah basuh tadi tu, kita tumbuk. Sebab apa kena tumbuk? Sebab cendawan ni dia liat sikit. Nak bagi bahan-bahan meresap dalam dia. Jadi kita kena tumbuk lah. Baru sedap. Tumbuk agak-agak rupa macam ni. Bolehlah kita masak. Okey, jom kita start masak. Mula-mula masukkan santan. Masukkan bahan tumbuk tadi. Lepas tu, masukkan jagung yang kita potong. Masukkan sekali serai yang kita tumbuk tadi. Dan masukkan cendawan koko yang kita dah tumbuk. Maknanya semua yang kita tumbuk tadi lah, masukkan sekali. Masak dengan api sederhana ya, kacau-kacau macam ni. Masak lemak ni kena rajin kacau-kacau sikit. Dah menggelegak tu, masukkan terung. Terung ni kalau korang tak minat tak payah isi. Sebab dah ada tanam kat rumah, jadi mak akak petik je, dia isi sekali. Bendi ni pun ada satu, sebabnya baru belajar berbuah. Ni pun mak akak suruh letak sekali dalam masak lemak tu. Akak letak je lah. Lepas tu, masukkan daun selasih. Daun selasih ni untuk menaikkan bau. Agak-agak sayur dah lecur sikit, bolehlah masukkan garam dan bahan perasa. Siapa yang suka manis tu, bolehlah letak gula. Kalau masak ni ikut tekak masing-masing. Korang nak manis isi gula. Kalau tak suka tak payah isi. Benda simple.
Okey, dah siap. Bolehlah dihidangkan. Okey, resepi kedua, cendawan kukur goreng. Bahan-bahan ikan bilis, cili padi, bawang putih 4 biji, bawang besar 1 biji, akak tumbuk semuanya. Tumbuk macam ni. Okey, jom kita start masak. Mula-mula panaskan minyak dulu. Pastikan minyak panas, barulah tumis bahan tumbuk tadi. Dah agak-agak garing sikit, masukkan serai. Masukkan sedikit serbuk kunyit. Tumis sekali. Masukkan sedikit air. Selepas itu, masukkan terus cendawan kukur yang kita tumbuk tadi. Gaul sehingga sebati. Macam akak ni kurang air, jadi akak tambahkan air. Biar bahan-bahan tu serap dalam cendawan tadi. Okey, dah menggelegak, bolehlah masukkan garam dan serbuk rasa. Gaulkan sehingga sebati dan siaplah untuk dihidangkan. Okey, kalau korang rasa video akak kali ni agak menarik, silalah tekan like and subscribe. Bye!